guys, hari ni I nak unbox satu monitor daripada Xiaomi, iaitu Mi 23.8 inch desktop monitor 1C. So monitor ni memang baru saja dilancarkan di pasaran Malaysia, and I boleh katakan antara yang mampu milik sekali untuk korang dapatkan. So kalau kita tengok dekat kotak ni, kat depan ni ada gambar monitor tersebut. Okay, and then dekat bawah ni korang boleh nampak key features dia. Dia ada tulis 1080p high definition. Then ada super narrow bezel, low blue light dan juga ultra slim. So monitor ni juga semestinya berukuran 23.8 inch. So tanpa buang masa lagi, jom kita unbox. Okay, so pertama sekali korang akan nampak aksesoris atau macam part-part untuk monitor, kita nak pasang monitor ni nanti. Okay, so kat sini ada stand, ni stand dia. Then ni pun dia punya part of the stand. Okay, ada power adapter. Dan ada juga HDMI cable, dan kalau I tengok kat sini macam ada manual sekali kot. So, kalau kita buka ni, nampak dia punya monitor. So ni dia punya monitor display. And sikit lagi I akan buka unwrap semua ni supaya korang boleh tengok dengan lebih jelas lah. So I akan buka part-part sini dulu. So ni stand dia. So ni akan kita akan cantumkan dekat sini nanti. Plug power adapter. Kat dalam ni ada skru dan juga Allen key untuk kita pasang nanti. Dan macam saya cakap tadi, ada HDMI cable dia. And then ada juga stiker, ada juga warranty notice, dan ada juga manual. Okay, so sekarang kita nak unwrap monitor ni pula. Okay guys, so tengok ni monitor dia. Okay, I memang suka kalau guys tengok belakang ni, dia punya material dia memang dia matte je, so memang cantik. Okay, kalau pegang pun macam soft je, and memang ada rasa quality lah dekat sini. Okay, di belakang monitor ni korang akan nampak ada power button dia, dan juga ada port DC ni untuk connect kat TV. Oh, untuk connect dengan ni power adapter, sorry. Okay, and then dekat sini ada juga HDMI punya port untuk HDMI ni, and then ada juga VGA port. Kat belakang ni juga ada tombol ni untuk korang pasangkan stand dia nanti. Okay, so basically port dekat belakang ni simple je. Dia tak ada display port dan juga tak ada USB Type A ke Type C. I think benda ni common sekali untuk monitor size macam ni, dan juga untuk harga price range ni. So I pasti korang semua nak tengok rupa monitor ni bila I dah siap setup. So I akan setup kejap lah. A few moments later. Wow guys, tengoklah monitor ni. Nampak smart je kan? Okay, nampak slim, and then kalau tak silap I, dia punya ketebalan dia hanya 7.3mm saja. Okay, and korang sendiri boleh tengok betapa nipisnya monitor ni. Dan lagi satu, kalau korang perasan, dia punya bezel dia memang tak obvious pun, tak nampak pun, dia memang tak ganggu display screen ni. So bagi I memang nampak macam modern and minimalistic, dan bila letak dekat workstation. So bagi I, untuk sebuah monitor 23.8 inch dengan 1920 darab 1080 Full HD resolution ni, it's just nice. Cukup luas untuk buat kerja ke atau aktiviti lain. So kepada yang jenis yang suka layan movie atau video
Don't worry sebab monitor Mi ni menggunakan panel IPS yang memang well known boleh menghasilkan color yang cantik untuk LCD monitor. Well, lagi-lagi dia ada juga low blue light, okay? So lebih selesa di mata, nak guna lama-lama pun okay, mata tu tak penat lah kiranya. Dari segi ergonomik pula, pergerakan dia agak terhad tapi bagi I just nice untuk keselesaan. Kalau anda berminat dengan monitor ni, bolehlah klik link di atas ataupun di bawah untuk the best deal. Also make sure untuk tinggalkan komen di bawah kalau korang nak tahu lebih lanjut tentang Mi 23.8 inch desktop monitor 1C ni. That's all from me. Thank you for watching. Jumpa lagi di video yang seterusnya. Bye-bye.